Halo. Namaku adalah Nizar, ya. Hey. Jangan lupa subscribe ya. Jangan lupa subscribe. Oke. Okay. Ah, jangan dimam. Enggak boleh. Dek. Jadi turun. Main apa itu? Main apa itu? Main apa itu? Dek. Nizar.
Nizar. Oke. Ganti mam, nggak boleh, gak enak, gak enak. Eh,
Ih, gak enak. Gak boleh, gak boleh dimakan. Buat mainan aja. Apa, Dek? Dek?